Bismillahirrahmanirrahim. Okay, hari ni kita di Oya, Sarawak. Dingin malam. Titi pun kaput lah. Ya. Yeah. Kecil kot. Oh. Oh, sama terdekat lho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, fish on. Alamak. Ada, ada. Oh. Ah, sangkut pula. Okay. Misi nak meretrieve ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Buah pertama. Alhamdulillah. Taklah kumpau hari ni. Dah. Oh, kamera on, seorang gitu. Dah.
Wah, kotak ni pula. Tak. Satu, dua. Tu, dua, tiga. Anak gamak full je lah ni. Power. Okay. Dua kali pun oh, dapat. Oh. Ada. Tak sia-sia bawa hang. Akhirnya. Okay, on camera. Kamera on tak? Kamera on. Puan. Tunggu dalam no. Semua macam telok eh. Tu. Tu gemuk macam. Tak okey ni. Sok ni. Saya hidangan ni semua ni. Memang macam tak nak pun lagi. Jangan diri tu orang. Tu bos sini kan mak. Okey, okey. Ha? Angkat jangan lu. Sini kan dia. Mana? Jangan nak strike. Patut tepam yang tak bagus. Ah, patut. Kecil ni umpan ni, besar aku tak bawa. Okey. Dia. Oi, juga patah perut. Perut dah. Tu ah. Perut kot. Alright. 1 2 3. Ikan tu tak nampak sangat. Mana? Tengah ni? Okay. Ke tepi. Yes, okay, 1, 2, 3. Tepi. Eh? Tepi sekali. Ya. Okay. Tepi. Selfie tukar pada tu, landscape. Foto. Okay. Macam ni. Okay, 1, 2. Okay. Lagi dekat. Okay. Sekali dia sambak tak dekat. Merah kali besar ni. Masuk dulu. Okey. Minyak mayan.